Assalamualaikum. Mama Lina ada siput gonggong ya. Siput gonggong ni Mama Lina beli frozen ya. Ni dari tak tahulah dari mana, mungkin dari Pekan Baru ke kita import ya. Dari Bukit Tinggi ya. Ataupun mungkin dari Batam, tak tahulah. So, Mama Lina akan rebuskan sahaja siput gonggong ni ke dalam kuah sup ya. Okey, ini dia kuah sup yang semalam Mama Lina masak. Apa tu? Gearbox kambing eh. So sebab kuah dia banyak, gearbox ni tinggal satu saja seketul. So Mama Lina akan gunakan kuah sup ni untuk merebus siput gonggong tu. Okey, ini dia kuah sup dari sup gearbox tu. So Mama Lina nak adjust sikit sebelum nak rebus siput gonggong. Mama Lina akan masukkan cili yang dah digiling ya. Nak bagi pedas. Itu dia. Mama Lina dah masukkan cili ya. Nanti dia jadi pedas lah. Sekarang Mama Lina akan basuh dulu siput ni sebersih-bersihnya. Bersih-bersih dulu siput ni. Kalau dapat fresh lagi sedap ni. Okey, siput gonggong ni dah pun dibasuh bersih. Cuma yang warna-warna hijau tu memang tak hilang lah. Kita cuma buang lendir-lendir ke, ada pasir-pasir atau lumpur-lumpur tu saja. Sebenarnya tak ada lumpur pun sebab siput ni dia hidup di pinggir-pinggir pantai ya. Yang airnya bersih ya. Okay, sekarang kita boleh masukkan siput ni ke dalam periuk yang ada. Okey, ini dia siput gonggong yang Mama Lina dah buat sup pedas ya. Rebus dengan kuah sup pedas. Ni walaupun frozen tapi dia fresh ya. Dia memang semasa hidup-hidup dia difrozenkan. Kita pun masak ya. Nanti kita cuba test rasa. Okey, inilah dia siput gonggong sup pedas dari Foodmook Channel kali ni. Ni Mama Lina dah keluarkan. So, kita akan makan dia. Kita buang bahagian yang hujung tu. Kita akan makan bahagian yang ini saja. Yang tajam ni, nampak tak? Yang tajam ni kita jangan makan lah. So Mama Lina nak cuba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Siput gonggong ni walaupun Mama Lina beli dah frozen, tapi rasanya manis. Sedap eh? Sedaplah, boleh makan dengan nasi. So itu saja dari Foodmook Channel kali ni. Siput gonggong sup pedas ya. Kita jumpa lagi di lain-lain video. Thanks for watching. Bye.